Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera to all my viewers out there. Okay, awak masih lagi bersama saya, Mr. Ahmad, dalam Matematik Tambahan Tingkatan 4, Silibus KBSM. Okay, video ini lebih kepada exercise. Saya nak try tackle 2 question hari ini saya akan share 2 question and then kita tengok apa yang korang belajar daripada video sebelumnya. Siapa yang terlepas teori tu, tolong tengok video sebelumnya. Kalau korang skip teori sebelumnya, kalau korang power tak apa, tapi kalau korang tak power, korang tengok lepas ni saya explain, korang terpinga-pinga. Okay, so jangan macam tu . Okay, so anyway kelas, saya tak padam lagi hukum-hukum indeks saya ni. Kita ada 6 dan kita akan guna pakai balik. Dan di sebelah kanan awak ini adalah soalan yang melibatkan jalan penyesuaian. Okey. So selalunya kan indeks kan kita nak dapat kita panggil apa, nak simplify lah equation nombor asas tu, equation indeks itu, supaya dia jadi dipermudahkan kan. Betul. Okey, ada soalan yang melibatkan indeks di mana dia suruh cari, soalan itu nak awak cari nilai X. Student admin, mana boleh lari daripada seksaan nak mencari nilai X? Mesti ada punya dekat mana-mana. So, tak boleh terlepas daripada seksaan itu . So, ini adalah salah satu seksaan dia. So, kita boleh selesaikan sama-sama . Okay, this is one of the very simple example. Our first example, kita ada 2. Lepas ni kita akan pergi on the next question . Okay, so soalan itu berbunyi, selesaikan persamaan indeks di bawah. Okay, kita ada 3 dot, ini bukan full stop, ini adalah darab . It's a common language, dia adalah kita panggil bahasa am kepada matematik, bahawa titik ini adalah darab. 3 darab 27 x 27 kuasa x tolak 1 sama dengan 9 kuasa 3x. Okey, apabila soalan itu cakap selesaikan persamaan indeks itu, maksudnya dia perlu dapatkan nilai x. Okey, so kita selesaikan. Macam mana kita nak selesaikan? Awak mesti tanya saya, Mr. Ahmad, macam mana ni Mr. Ahmad? Selalunya X itu adalah nombor asas kan? Kalau awak belajar pasal garis lurus ke, quadratic equation ke, senang je. Alih-alih-alih-alih, tekan-tekan calculator dapat. Mudah gila kerja korang kan? Kepala tengkorak korang. Okey, so sekarang ini dah lebih susah. Okey, so sekarang ni macam mana kita nak selesaikan dia? Okey, first thing first kelas, apabila awak dapat soalan indeks yang macam ni, ada kuasa X dan awak tengok nombor asasnya tidak sama, untuk memudahkan kerja korang, kita perlu samakan nombor asas dia. So kalau sekali pandang je awak dah nampak, kita ada 3, kita ada 27, kita ada 9. Okey, nombor asas apa yang ada 27 dengan 9 dan juga 3? Obviously lah, nombor 2, betul? Salah, dia dalam 3 kawan. Okey, nombor 3, 3, 27, ini boleh jadi 3, yang 9 pun boleh jadi nombor asas 3. So sekarang ini apa kita perlu buat adalah 27, 3 saya tak payah buat apa-apa. So saya buat 3 darab dan belia. Okey, 3 darab 27 ini sebenarnya bersamaan dengan 3 kuasa 3. So dia adalah 3 3 x negatif 1. Dia dah pecahkan kepada kuasa 3 sekarang ni, supaya dia dapat nombor asas yang sama. Okey, sama dengan 9, ini sebenarnya lah 3 kuasa 2 3x. Simple as that kawan. Pecahkan dia. First put inside your mind that nombor asas, jadikan dia sama, baru awak boleh selesaikan. Okey, so jom kita selesaikan. Mesti awak tanya saya, Mr. Ahmad, kenapa kita kena samakan . Okey, sebab hukum-hukum di sini, apabila nombor asasnya sama, dia senang untuk awak selesaikan. Okey, so sekarang ini kat mana saya tadi? Okey, kat sini. Okey, bila ada 3 dan 3 dan 3, awak tengok terus dia punya operasi, supaya kita boleh tahu kalau darab, operasinya adalah tambah. So kita boleh terus tukarkan kepada 3, ini kuasa 1 . 1 tambah 3 x negatif 1. Okey, tambah 1 tambah 3 x negatif 1 sama dengan 3
2, 3x. Okey, ini tak ada perubahan lah. Biarkan. Okey, so sekarang apa kita perlu buat? Kalau ada nombor asas yang sama, disama dengan ini ada 3 di sebelah kiri dan ada 3 di sebelah kanan, apa yang awak perlu buat adalah you can cancel out. Okey, apabila awak cancel out, dia terus akan dapat 1 tambah 3x negatif 1 sama dengan apa tadi saya nak buat? Okey, 2, 3x. Selesaikan macam awak belajar masa tingkatan 1 dulu. Selesaikan x, awak akan dapat 1 tambah 3x tolak 3 sama dengan 6x. Selesaikan x, letak satu tempat, 6x tolak 3x. Macam mana dapat tolak? Sebab 3x saya bawa ke sebelah kanan akan jadi negatif. Jadi yang ini kita maintain 1 tolak 3. Okey, so boleh selesaikan 6x tolak 3x jadi 3x. Sorry, 1 tolak 3 akan dapat negatif 2. Maka x awak adalah sebenarnya negatif 2/3. Selesai. So ini adalah jawapan awak yang terakhir. So mudah, betul? So dah settle. So how about we go on to the next question. The last question before we wrap our video. Okay, so selesaikan persamaan indeks di bawah. Sama juga, tapi tadi sebelumnya soalan itu di mana awak kena samakan, kita panggil dia punya nombor asas, betul? Okey, kalau awak ada 3, 27, 9, awak boleh pecah, awak boleh tukarkan kepada nombor asas 3. Tetapi soalan kita di sini, kita ada 9, 2 dan 6. Kan saya cakap kalau saya nak tukarkan, kalau nak mudahkan kita punya persamaan, kita nak mudahkan kita, betul? Nak mudahkan persamaan indeks kita, kita perlu tukarkan kepada nombor asas yang sama. Tetapi kalau awak lihat dekat sini, macam mana saya nak selesaikan? Macam mana saya nak samakan persamaan nombor asas? 9 ini paling dekat dia adalah nombor asas 3 je saya boleh tukar. 2, memang obviously lah nombor asas 2. 6, lagi tak ada nombor asas. 2 kuasa berapa yang dapat 6? 2 kuasa 2, 4, 2 kuasa 3 dah jadi 8. So 6 ni memang tak ada. So macam mana awak nak buat? Okey, kalau awak jumpa soalan yang macam ni, apa yang awak perlu buat adalah tak dapat samakan nombor asas dia, kita samakan nombor indeks dia. Ha, mesti korang jam kan? Okey, tak apa, saya tunjukkan. Okey, so sekarang ni nombor indeks, bukan nombor asas eh. Nombor indeks kita ada x dengan 2x, betul? Tak sama kan? So kita samakan dia. So awak tanya saya, Mr. Ahmad, macam mana kita nak samakan, Mr. Ahmad? Come on lah. Okay, hey guys, come on lah. 9, kita boleh jadikan dia nombor asas 3. So, jalan kerja. Apa yang awak perlu buat adalah 9 ini saya jadikan 3 kuasa 2 x lah. Okay, saya dah jadikan kan? Darabkan dengan 2x sama dengan 6. Ha, dah nampak dah sekarang. Okey. So, bila ada kurungan, kita ada kuasa di dalam dan kuasa di luar, saya menggunakan nombor 3. Okey. So, nombor 3 ini boleh didarabkan kuasa dia, saya akan dapat 3 2x darab 2 2x sama dengan 6. Okey, dah nampak sekarang nombor asas kita dah sama. Okey, apabila nombor indeks kita dah sama. Okey, sekarang apabila nombor indeks awak dah sama, kita pergi kepada hukum kita balik. Kalau awak lihat dekat sini, mana yang kita nak kena pakai apabila sama juga, kita akan pakai nombor 4 eh. Kalau awak lihat nombor 4 ini, di mana kalau awak mempunyai indeks yang sama M dan M, kita boleh jadikan dia kurungan juga. So maksudnya apa? A dengan B ini jadi operasi darab. Okey, so saya akan tunjukkan dekat awak. 2x dengan 2x ini kita boleh factor out keluar, kita akan dapat 3 darab 2 nak jap, titik 2. Okey, titik tu maksudnya darab eh. 2x letak di luar dan kita dapat 6.
3 darab 2 akan dapat 6. Betul? Betul, betul. Okey, 6 kuasa 2x sama dengan 6. Ini 6 kuasa 1 eh. Okey, so macam soalan tadi, kita boleh cancel out atau kita boleh compare je kuasa je. Kita akan dapat 2x sama dengan 1 dan terakhir sekali x saya adalah 1/2. So this is your final answer. Okey, kita selesai kelas. Kita selesai ilmu, kita selesai buat dua soalan indeks daripada buku soalan saya eh. So, okey. That's it. That is the end of this video. So, macam saya cakap, kita buat soalan-soalan ini, awak perlu mahir semua hukum-hukum indeks ini supaya apabila awak jumpa apa-apa sahaja soalan yang melibatkan indeks, awak boleh jawab dengan senangnya. Ha, so dia perumpamaan macam ni. Perumpamaannya adalah formula ini macam awak punya senjata dekat medan perang tau. Okey, senjata ini telah diberi di dalam kertas soalan, betul. Dia letak dekat front page supaya awak senang refer, supaya awak senang nampak formula itu dan awak boleh pakai dalam soalan, betul. Tetapi ada masalah. Kalau katakan walaupun ada senjata ni medan perang awak, formula-formula ini, tapi kalau awak tak tahu macam mana nak pakai, so macam mana awak nak menang di medan perang, betul? So maksudnya apabila awak diberi senjata, buat latihan banyak-banyak. Itu maksudnya awak pergi latih menggunakan senjata awak di medan training sebelum awak pergi ke medan perang. So itu dia punya perumpamaan. Saya tak tahu awak faham ke tak. Okay, anyway, that's it. That's it. That is my last video untuk hukum indeks. Maksudnya untuk indeks saja, subtopik indeks. So maksudnya on the next video saya akan pergi kepada logaritma pula. Ha, logaritma ni dia macam pelik sikit. Tapi saya tahu korang semua pandai, korang boleh faham kot. Sebab korang kan geng-geng millennials. Anyway, so if you like my video, please click like, and if let's say you want me to improve on my teaching, please put comment. And if let's say awak ada soalan-soalan berkenaan dengan hukum-hukum indeks dan juga indeks apa-apa yang berkenaan kat belakang saya ni, please put a comment eh, nanti kita orang akan respon. So, that's it from me, Mr. Ahmad, cikgu matematik tambahan awak. I'll see you guys in the next video. Bye-bye.